Susulan amaran angin kencang dengan kelajuan 40 hingga 50 km sejam dengan ombak setinggi 3.5 meter yang dijangka berlaku di perairan Kelantan, Terengganu, Pahang, Sarawak dan Sabah Barat sehingga Khamis ini. Orang ramai khususnya yang tinggal di kawasan berisiko tinggi diminta bersiap sedia menghadapi kemungkinan banjir kerana gelombang ketiga mungkin berlaku antara minggu pertama atau kedua Januari ini. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam APM Terengganu, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Cik Adam Abdul Rahman menasihatkan ibu bapa yang menghantar anak-anak ke sekolah dan penduduk di kawasan berisiko tinggi agar lebih berhati-hati dengan keadaan cuaca tidak menentu ketika ini. Seperti mana yang kita sedia maklum, pada minggu lepas gelombang yang kedua lah kita boleh katakan di banjir di negeri Terengganu ini telah berlalu. Dan kemungkinan akan ada gelombang yang seterusnya. Bila tarikh spesifiknya adalah kita jangkakan kemungkinan minggu pertama atau minggu kedua bulan Januari. Amaran terbaru itu akan dikeluarkan jika paras air sungai atau laut naik ke paras bahaya atau berlaku hujan lebat berterusan melebihi 100 mm padu dalam tempoh 3 jam seperti 17 Disember lalu. Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Cik Adam memaklumkannya selepas majlis penyerahan 50 unit kit banjir sumbangan Repsol kepada APM Terengganu.